Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Hari ini kita akan meneruskan soalan 6 dan soalan 7. Kedua-dua soalan 6 dan soalan 7 ini diberi dalam bentuk lukisan unjuran ortografik. Okey, ini adalah unjuran sudut ketiga. Sebab apa unjuran sudut ketiga? Lan mesti atas hadapan adalah unjuran sudut ketiga. Sebenarnya lukisan ni tak susah sangat, cuma dia bagi dalam bentuk ortografik. Yang susahnya dekat sini ialah untuk membayangkan isometrik. Jadi bila dapat soalan ortografik, kita kena bayangkan isometrik, baru kita boleh letakkan di mana kedudukan tapak, di mana kedudukan blok 2, blok 3. Okey. Bila dah kenal pasti blok macam ni, dah tetapkan kedudukan bloknya, jadi kita nak melukis pun senang. Okey, kita mula melukis dengan blok 1. Blok 1 ini adalah tapak dia ya. Ukuran bagi tapaknya ialah X 80, kat sini 80. Y, kalau kita tengok kat sini pun 80. Dan tinggi tapak ialah 20. Okey, kita mula buat. L 80 Y dan tinggi 20. Okey, objek kedua adalah yang ini. Okey, X dia 20, Y nya adalah 80, tingginya di sini 80 tolak dengan 20 tapak tadi. Jadinya 60. L 20, X dia, Y 80 dan tinggi 60. Okey, objek ketiga adalah condong. Ada pelajar yang PM Umi tak boleh nak buat condong. Macam yang Umi buat. Okey, ada cara membuat condong. Okey, cara ni ialah kita buat blok. Mula-mula sekali kita ambil ukuran. Ukurannya adalah X 30, Y dia adalah 80 dan tingginya adalah 20. Jadi kita mula membuat pakai blok. L Y dia tadi 20, X dia 80 dan tingginya 20. Kita slash je. Klik 3 point. Okey, point 1, point 2, point 3. Macam ni pun lagi senang lah. Kalau pelajar buat 2-3 kali tak dapat, buat macam ni je. Okey, seterusnya kita cantumkan lukisan ini. Pastikan cantuman anda menggunakan titik yang tepat. End point. Pergi kepada end point. Kemudian yang ini juga. End point dan end point. Okey, ini objek dia. Okey, kita lihat cantuman kita masuk ke tidak. Seperti biasa. Okey, bila dah selesai, kemaskinikan objek ini. Kita lihat. Di bahagian atas ni ada satu bulatan. Di bahagian tepinya ada bulatan. Jadi sebelum membuat bahagian tepi ni, kita kena lihat bahagian tengah. Sebab bahagian tengah ini dia ada center line. So untuk mendapatkan center line ni, kalau kita dah buat curve ni agak susah lah. Jadi kita buat yang ini dahulu. Untuk buat yang ini, dia gunakan center line. Diameternya adalah 24. Panjangnya adalah 20. Kita ambil center line dia. Point dengan point. Okey, oleh kerana dia pandangan ke hadapan, jadi kita gunakan right. Kita cuba menggunakan right. Okey, ambil point. Okey, dapat. Tadi dia kata 24 diameter. Jadi dia jarinya ataupun radius ni ialah 12. Kedalamannya adalah 20. Right, kita subtract. Okay, kita
padam yang ini dan kita lihat. Okey, dah siap, kita boleh buat di bahagian tepi ni lah. Okey, ukuran di bahagian tepi ini ialah, okey, dia 40 di bahagian tepi ini. So, bahagi 2 ni dia jadi 20. So, diameter di sini adalah 20. Okey, kita siapkan Philip. Kita ambil Philip. Kita type R. 20. Kita select objek. Klik enter dan enter. Okey, again, kita enter lagi sekali. Dia akan dapat semula Philip. Kemudian radius 20. Enter, kita klik pada objek. Klik, enter. Okey, dah siap, kita boleh lihat dahulu ikan kita. Okey, seterusnya nak buat di bahagian bawah ini. Okey, di bawah ini ialah diameternya ialah 40. Okey, kita tukar semula pada world. Kita klik silinder dan kita klik bahagian tengah ini, dia akan dapat. Tadi diameternya adalah 40. Jadinya radiusnya adalah 20. Okey, kita turun ke bawah ini. Turun ke bawahnya adalah 20. Tingginya adalah 20. Jadi 20. Enter. Kita subtract-kan dia. Enter. Enter. Okey, selesai. Selesai, kita union. Enter. Okey, lepas tu kita dimensikan dia. Satu. Okey, kita ambil dimensi. Kita buat kat sini lah, tepi ni. Okey, kita ambil dimensi. Dah pandai buat dimensi. Okey, lagi sekali kita ambil di tepi ni. Okey, point ke atas. And Z, Y. Kita ambil dimensi. Tiga, 4. Kita buat di sini satu. Dan daripada ambil 3 point ni, pelajar-pelajar boleh type UCS Okay. Okay, lain kita ambil jarak ni. Jarak penuh. Kita cuba Okay. Jarak ni. Okay, dapat. Right, siap kita punya ni. Kita pergi kepada soalan yang kedua. Okay, soalan yang kedua ni pun sama. Ada 3 objek yang kita kena kenal pasti, iaitu objek 1. Kita lihat objek tapak dia objek 1. Okay, objek 2 dan objek 3 adalah separuh bulatan. Objek ini suku bulatan objek 2 ni. Daripada sisi ni memang kita clear lah, nampak. Okay, kita buat objek tapak dahulu. Objek tapak ialah kita ambil ukuran daripada sini 90, 80, tingginya adalah 30. Tekan world. Sebab dah ambil sudut tadi tekan world balik. Setiap kali lepas ambil sudut kena tekan world. Okay, kita mula buat tapak. L 90, 80, 30. Okay, seterusnya kita untuk membuat objek nombor 2 ini, X nya 20,
80Y dan tinggi 90 asal. Dia dah tolak 30 tadi. So dah jadi 60. L 20, 80, 60. Seterusnya kita nak buat yang bulatan ini. Radius 40. So 80 lah sebenarnya. Radius 40 daripada pandangan hadapan. Okay. Kita tukar dulu daripada pandangan hadapan, right. Kita pergi kepada silinder. Okay, kita lihat dulu objek jadi ke tidak. Okay, jadi sekarang ni 40 diameter dia. Okay, ke belakang adalah 20. Okay, dekat sini kita kena potong objek ini. Sebab dia nak separuh. Slice. Select objek. Enter. 3 point. Okay, point 1. Point 2. Point 3. Enter. Okay. Kita boleh move objek. Oh, dekat sini dia berdouble. Kita move dulu. Okay. Kita move objek. Pergi kepada endpoint. Pergi kepada endpoint. Kemudian kita boleh move yang ini. Kita pergi kepada midpoint. Ini midpoint. Pergi kepada midpoint di sini. Right. Kita lihat objek kita jadi ke tidak. Okay, dia masuk. Yang ini kita boleh delete. Okay, seterusnya kita lihat apa lagi yang perlu kita buat. Dekat sini ada curve kat sebelah tadi. Dekat sini ada curve. Iaitu radius dia 40. So, mudah saja kita ambil select. Kita tekan R. Lepas tu berapa tadi? 40. Kita klik objek. Enter. Enter. Okay, dah siap. Kita lihat apa lagi. Okay, dekat sini dia ada sepotong. Sepotong dengan jarak 35. Jadi kita ambil 35 tersebut. Ambil dulu jarak 35 tersebut. Yang ni kita tekan wall. Selalu lupa tekan wall. 35. Besarkan lagi. Kita dah ada 3 titik. Iaitu titik 1. Titik 2. Titik 3. Okay, kita potong. Pilih objek. Enter. Lepas tu 3 point. Point 1. Point 2. Point 3. Okay, yang ini kita boleh delete. Dah siap. Kita boleh union. Enter. Kita lihat pergi kepada objek. Okay. Sekarang kita nak buat dimensi. 3 point. Point 1. Kita ambil dimensi. Kita buat yang ini pula. Cuma jadi ke tidak sebab dia ada sudut kat sini. Endpoint. Dapat. Okay. Okay, kita pergi dimensi. Okey. Kita pergi yang atas ini. Okey, ambil dimensi. Right, dapat. Seterusnya. Nanti kalau bulat-bulat ni dia memang susah sikit nak dapat. 1, 2, 1, 2, 3. 4. Oh, tinggi ni kita boleh ambil ni. Okay, 3 point.
Okey. Lepas tu jarak ni pun kita boleh ambil untuk dapatkan 5 dimensi. Okey, kita ambil dimensi. Okey, siap kita punya 5 dimensi kita. Okey, kita dah zoom all. Kita buka kepada layout. Ini gambar kita dalam layout. Kemudian kita insert blok nama. Insert blok nama. Okey, kita masukkan tengah-tengah dia. Okey, objek ni kalau kita tak tarik dia, dia nampak dalam print. Jadi kita kena tarikkan dan kita sorokkan di dalam blok nama ataupun di belakang blok nama. Okey, bila dah selesai kita print. Okey, kita pergi kepada printer yang kita pilih. Kemudian kita select window. Dia boleh juga kalau kita tak pergi kepada select window itu, tapi dia sengit nanti. Dia sengit macam ni. Jadi kita select window yang mana kita nak print. Kemudian kita centerkan, kita previewkan. Dia berada di tengah-tengah kertas lukisan kita. Okey, ini saja yang dapat Umi sampaikan hari ini dan habis latihan kita. The next video, Umi akan menerangkan berkaitan dengan teknik menjawab soalan peperiksaan akhir. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.